Pengalaman kerja dengan Tuan Najib, oh panjang. Saya pertama kali saya mesyuarat dengan Tuan Najib tahun 2008 ke 2009 eh, iaitu 17 tahun yang lepas di parlimen. Saya dengan bos saya masa itu, bos saya masa itu Tan Sri Ali eh, dengan apa tu pengarah dengan Tan Sri Ali Amsa, arwah Tan Sri Ali Amsa. arwah Tan Sri Ali Hamzah dulu bos saya di EPU. Lepas tu saya pergi ke apa tu PMO, dia jadi KSN eh. Atau bos saya, dia pergi bentang pada Tun Najib. Uh, di apa dia dulu pengarah sektoral eh, uh, yang jaga energi ya eh? uh, di EPU so saya pergi dengan dia uh, di bentang kepada Tun Najib masa tu Najib Menteri Kewangan uh, di parlimen so pertama kali saya jumpa Tun Najib 8 tahun dah 2008 so 17 tahun lepas lah uh, so itulah siapa Jolo ah ha, Jolo saya tak pernah jumpa saya tak kenal tapi Jolo ni daripada dulu saya minta orang, orang tangkap dia bawa balik Malaysia in fact masa saya dalam PMO dulu saya pernah suggest dalam mesyuarat pengurusan eh supaya Jolo ni dia bawa balik ha, ke Malaysia sebab saya cakap kalau dia tak jawab PM yang kena PM tu Datuk Najib lah. Ha, masa tu saya pernah cadangkan ha, saya Jolo ni dia Pergi satu universiti dengan saya dulu, tapi di perlainan masa, uh, dia pun pergi Wharton juga. So, maksudnya is a smart guy. Uh, tapi, Wharton ni bukan senang nak masuk, tuan-tuan. Dia sekolah finance yang uh, termahal di dunia, tertua di dunia dan terbaik di dunia lah. Dia, concentration dia finance, eh? Wharton. Siapa yang tahu-tahulah. Uh, Donald Trump pun pergi Wharton. Anak Donald Trump pun pergi Wharton. Semua kebanyakan daripada orang yang kerja Wall Street tu, dia graduate Wharton. So Wharton ni is a finance school lah. Uh, dia pergi Wharton tapi berlainan masa. Honestly. Dia pergi undergrad. Saya buat uh, MBA finance. Uh, so tak sama masa. Uh, apa ni? Uh, dulu ada cu orang cuba fitnah saya lah. Dia kata oh, Isyam Jalil pergi sama sekolah dengan Jho Dia pun ada kena mengenai Jho Low. Uh, fitnah lah. Saya nak saman siapa yang fitnah tu. Eh? Ha, kalau berani lah ha, Begini Saya pun nak buat duit juga Daripada sambungan fitnah ni Lagi apa lagi uh, Lulus sempadan Baru parlimen uh, Saya rasa Anwar akan buat Sebab Anwar sekarang dia dah tertekan Politically pun So Kalau dia nak uh, Menang dalam PRU16 Salah satu benda yang dia akan buat Dalam persamaan semula Dia tak boleh Tak buat persamaan semula Kalau dia tak buat persamaan semula Memang dia ruyuk Dia pun tahu Ah, uh, so tak apalah dia buat kita bantah kalau dia buat juga kita lawan aja lah cuma satu caveat eh Anwar Ibrahim dengan geng-geng DAP lagi kamu buat lagi orang Melayu semua akan uh, eh orang-orang uh, ini -orang, eh, inilah uh, 99% orang Melayu saya ingat akan jadi tsunami menentang kamu lah dan sekarang kalau ikut cerita Rafizi dengan uh, apa ni kawan dia tu uh, apa hantu gigi orang cakap tu Uh, saya tak tahu lah hantu gigi hantu gigi ni siapa orang cakap ni. Eh? Uh, ada orang bagi tahu saya dia kata uh, sokongan China dengan India pun uh, telah terhakis. Uh, dan uh, apa yang nak saya cakap secara anekdotalnya apa yang saya pergi di bawah betul benda tu. Mungkin Rafizi dengan kawan dia tu cuba buat propaganda tapi saya pergi di bawah saya tengok peniaga-peniaga ni memang dah marah. Ah uh, dia marah eh uh, berkenaan dengan ini. Uh, berkenaan dengan apa yang Anwar Ibrahim uh, buat ini. Reset semula kenaikan itulah dia masalah dengan kenaikan harga ni bila dia dah naik dia susah nak turun ah ha, sebenarnya sebab dalam ekonomi dia panggil price is sticky ya eh? sticky sticky ni maksudnya harga tu bila dia dah naik dia susah nak turun sebab itu dulu bila kita kajian naikkan harga minyak kan dia buat apa tu automatic price mechanism tu Uh, itu kita kena berhati-hati sebab itu dulu Saya propose masa saya di APU ni, atau Najib eh. uh, Saya cakap, sebab Konsultan ni dia propose apa? Konsultan ni dia propose untuk Hapuskan subsidi minyak 100% Dalam satu tahun, atau immediately Saya cakap Pada saya, konsultan tu dia orang putih eh. dia, dia ingat dia pandai Eh Uh, dia cakap, saya cakap, kamu tak duduk sini, do you know apa benda yang akan jadi kepada the whole of Malaysia punya ekonomi kalau kamu buat macam tu, saya cakap. Dia akan jadi banyak efek tu, efek berangkai. Eh. Uh, saya cakap, saya argue dengan konsultan orang putih ni. Eh. Uh, so, sebab itu saya cakap, uh, saya yang suggest kepada Atul Najib, saya kata resi, uh, subsidi, residenation -resi ni eh, perlu dibuat, uh, saya cadangkan dalam tempoh 10 tahun. 10% every year pengurangan subsidi kita rationalise so untuk cushion the impact to harga barang kepada rakyat eh 10% 10% sikit-sikit sikit-sikit ah sikit. uh, lalas datuk najib kata 10 tahun mungkin terlampau slow so dia buat 5 tahun so kita buat rationalization 20% issue dan lepas tu baru kita apungkan ke apm automatic price mechanism automatic price mechanism yang kita ada sekarang itu adalah Uh, hasil daripada kajian rakan-rakan saya uh, ni termasuklah saya, saya menyumbanglah sikit bukan saya kata saya buat semua tak, ada banyak orang yang buat itu eh Uh, apa di, di PU tu uh, akan-akan saya pemikiran mereka dulu yang masa itu kita buat APM tu automatic price mechanism so sekarang ni benda ni yang mati-mati sekarang nak menyebut jelah APM IP, IP, IPCT IBR dia menyebut tapi dia tak tahu asal benda itu daripada siapa yang buat itu kita orang lah dulu yang buat dulu tu eh kau orang sekarang pandai menyebut jelah entah faham ke tak tidak kita tak tahu eh uh, so dulu kita yang buat benda tu dan uh, apa yang kenapa saya buat cushioning of rationalization tu ada berkala sebab we want to cushion the impact kepada kenaikan harga barang itu sebab harga barang itu walaupun kita buat price automatic price mechanism kita naik boleh naik boleh turun harga minyak ni tetapi bila harga minyak naik barang naik tetapi bila harga minyak turun barang tak turun ah uh, itu yang menjadi masalah so siapa yang buat dasar ekonomi dia perlu fikir benda-benda inilah eh uh, dia kena tengok benda-benda ni jangan percaya je cakap Konsultan-konsultan berjuta-juta ni. Dia bukan tahu. Dia bukan hidup kat sini. Dia datang. Dia buat kajian. Ha, lepas tu. Dia bentang kajian. Lepas tu dia balik. Ha, itulah. Dia tak ada skin in the game. Ha, kalau dalam bahasa orang putih tu. Terima kasih banyak-banyak. Kepada tuan-tuan yang menonton. Ha, nanti. InsyaAllah kita jumpa lagi lah. Assalamualaikum. Warahmatullahi Ta'ala. Terima kasih.